beralihkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saudara Govin Singdio dan Sangita Kao yang menjadi tuan rumah pada hari ini. Terima kasih Saudara Ramanan dan Saudari Saraswati, Tansi Naradaraja dan semua Rakan-rakan lain dari Hindu Sangam Dan semua peserta-peserta India dan media Yang memberikan sambutan yang meriah pada hari ini Saudara-saudari Di Paulina Al-Wadukal Dan juga duta-duta yang hadir Terima kasih Kita dengar tadi sambutan Dan ucapan daripada saudara Gopin Singh yang sebenarnya menjelaskan mengapa kita adakan perhimpunan dan saya suka cerita walaupun majoriti masyarakat India saya lihat ramai orang Melayu, orang Cina dan ini yang unik di Malaysia kita anggap ini biasa tapi kalau orang luar lihat ini agak luar biasa ini yang unik yang kita alami jaga ini ini yang kita perkukuh kita pertahan dari zaman dulu ibu bapa kita melihat hari raya dipavali hari raya Cina christmas sebagai sebahagian dari budaya kita ia tidak rugi sedikit pun malah kita untung kerana kita tingkatkan semangat perpaduan dari tema tentang perpaduan dalam negara madani ini sangat penting all you have seen the progress, the relative success, economic, social, cultural, cannot happen without a united malaysia, without peace and stability. this is unique in malaysia because not many countries with multiracial, multi-religious entity could preserve that spirit of unity. that's why i take great pride in supporting uh, gobin's uh, theme of the pravali this year. because this is to me very fundamental. We take it for granted. We assume that this is part of the tradition and culture, but you will be wrong because this is unique to Malaysia and we must do whatever is necessary to preserve the unity and the affection that we have between all races and religions in this country. Nandri. Jadi oleh itu selain daripada ini kita juga tentu dalam negara pelbagai kaum ini, nak kemudi, nak navigate, ini bukan mudah. You cakap sikit lebih Bumi Putera dan Cina nanti kata apa. You sebut projek India tambahan, Melayu kata kita dah tinggal. Dan sudah lihat umpamanya naratif ini dari kampung ke bandar ke parlimen. Semua dibangkit. Kalau putukan ke Pulau Pinang tu lebih sedikit kerana Pulau Pinang tu majoriti bukan Melayu, terus disanggah, di attack. Padahal kalau kita lihat Kelantan, Terengganu, negeri-negeri negeri lain pun dapat peruntukan yang juga besar. Kita beri peruntukan apa yang kita rasa perlu. Ya. Kerana tidak ada modal untuk kutuk belanjawan, dia bangkit. Umpamanya LRT Pulau Pinang. Mengapa tambah peruntukan? Mengapa dibesarkan lapangan terbang? Itu dia besar terbang kerana sudah terlalu sesak. Tapi lapangan, lapangan terbang Pulau Pinang dibesarkan. Lapangan terbang Kota Baru dibesarkan. Lapangan terbang Tawau juga dibesarkan. Tapi tidak jadi naratif dan kempen. Sebab itu rakyat Malaysia ini harus lebih pintar, lebih cerdas. Lebih terdedah dengan makluman. Ini yang disebut pencerahan. Demokrasi itu tidak akan bermakna kalau kita tidak usahakan untuk memberi penerangan. Kerana tarikan kaum lebih kuat dari reason. Ini berlaku di Eropah, di Amerika. The right wing, ekstremis sekarang telah bangkit. Menentang minoriti, menentang kaum asing. Dan ini menjadi naratif dan kita harus waspada. On guard supaya tidak ada ketelanjuran itu. Umpamanya saya dengar kadang-kadang masyarakat India saya faham, dua hari lalu saya jumpa juga kawan-kawan cara santai di Brickfields makan-makan. Saya makan, Toseh mereka tak makan tapi uh, kerana mereka fokus kerja mereka. Tapi dalam uh, perbincangan dengan media dan influencer dan media sosial ...masyarakat India, saya terangkan, ya. Jangan diminta supaya kita sebut satu-satu saja -satu untuk kaum. Ini tidak akan menguntungkan kita. Teguran kita terima. Ada masalah kemiskinan. Surah percaya saya dah sebut. Kita belanja bilion ringgit untuk selesaikan masalah kemiskinan Tegal. Di Kelantan, majoriti Melayu. Di Sentul, Kelang, majoriti India. Apa kita kira ikut kaum? Tidak. Siapa masuk kategori miskin tegar, kita wajib bantu. Ini raison d'etre. Satu pemerintah. Alasan untuk kita mampu jadi kerajaan, bantu semua. Kalau dia miskin tegar, dia masuk. Jadi kalau dia sudah baca macam di sentur, tentulah majoriti India. Malah di wilayah persekutuan, jumlah India yang mendapat bantuan miskin tegar itu sangat tinggi. Kemudian kita tambah peruntukan lain Dulu kalau amanah akhtiar Tekun sekarang bawah mana Itu khusus Bumi Putera Sekarang amanah akhtiar itu 50 juta ringgit untuk India Miskin Tekun 50 juta ringgit untuk masyarakat India Ini perkara-perkara baru yang dibuat oleh kerajaan Madani Jadi rakan-rakan yang sebelah sana termasuk beberapa masyarakat wakil India Dia tak pernah bercakap soal ini. Saya bagi contoh pemanya skim jaminan kredit perumahan. Salah satu masalah besar kita ialah rumah. Sewa mahal. Beli tidak mampu. Maka kerajaan sediakan pinjaman perumahan. Berapa untuk masyarakat India? Yang kita luluskan bagi tahun 2024 1.2 bilion ringgit. Yeah. Ya. Tapi ini tak ada dalam dalam media. Not in the narrative. The narrative is Mitra 100 million ringgit. Mitra itu satu portion yang sangat kecil dari seluruhnya. Tahun ini 2025 dan unjuran untuk bajet 2026 untuk skim jaminan perumahan, kredit perumahan masyarakat India itu 1.6 bilion ringgit. SJPP, skim jaminan pembiayaan perniagaan untuk India berniaga 600 juta, tapi untuk tahun ini kita teruskan dengan 600 juta ringgit untuk skim jaminan pembiayaan masyarakat India untuk peluang anak-anak muda berniaga. Saya sebut perkara ini kerana saya bimbang. Baca kadang-kadang dalam media, ini tidak jadi polemik. Jadi, kalau disebut tak cukup, tak apa. Kalau dikritik kerajaan, harus tambah peruntukan. Tak apa. Kalau kata Perdana Menteri harus dengar lagi. Saya setuju. Tapi jangan kata kita tidak buat. Kerana apa yang kita lakukan itu jauh lebih besar dari yang pernah dibuat oleh bersatu PAS yang bercakap banyak sekarang ini. Sudah tahu tentang SARA dan STR. Itu untuk masyarakat miskin India dan yang masuk dalam SARA dan STR. Jumlahnya satu bilion ringgit. Sudah, bagaimana dia katakan kita tak ambil berat? Rakan-rakan kita dalam jemaah menteri Rakan-rakan saya Yang lain Selalu bangkitkan dan saya kata Dalam STR kita tak sebut STR India, STR Melayu STR Cina, STR Sarawak Tak, tapi oleh kerana banyak kritikan Saya tak ada pilihan Saya terpaksa Cerakinkan Jelaskan Dalam kabinet Saya kalau sudah lihat dari dulu Saya tak setuju sangat semua nak ikut kaum. Tetapi nampaknya terus kita diserang. Seolah tidak buat apa-apa. Sebab itu saya kata STR Aisara untuk persyikat India itu mencecah 1 bilion ringgit. It's not small amount. Kena lain saya sebut tentang usahawan tadi dengan amanah kerja saya dah sebut. Tapi yang yang juga disinggung oleh saudara Gobin itu penting. Apa pun kita sebut bila datang UPU, masuk universiti, masih banyak masalah. Saya nak ingatkan, ya. cadang, kita cadang, kita tegur. Tapi jangan bawa polemik kau. Bila surah kata surah nak ambil, kota Melayu dah jadi masalah orang Melayu. Ya. Macam Cina. Jadi sepatutnya saya setuju dengan apa yang dibuat oleh rakan-rakan kita dalam kerajaan perpaduan Madani ini. Kan dia kata, let us try and find a resolution to this ongoing problem for the last few decades. Tentang kegelisahan anak-anak India yang pintar yang tak dapat tempat. Jadi tahun lalu tahun awal tahun ini kita kata okey. Jangan kita ambil daripada kota Melayu. Marah pula Melayu. Kita tambah jadi tahun ini kita tambah 1,500 tempat baru. Ya. Kemudian kita dengar lagi, dia kata no, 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 no. Not satisfactory. Sebab kalau 1,500, kalau confirm kepada matrikulasi, asasi, mungkin itu bumi putera. Kita kata alright. Sebab itu dalam belanjawan saya sebut termasuk STPM. Kerana STPM ini menjadi jurusan yang telah menarik perhatian anak Melayu, anak India, ramai Cina. Jadi kita kena beri satu peluang anak-anak STPM yang cemerlang masuk ke universiti dengan 1500 tempat baru di semua universiti dalam bidang accountancy, engineering, medicine, digital, ya, yeah, language. Itu yang kita putuskan. Saudara, apakah ini cukup? Saya tidak setuju kata cukup. Memang dalam kerajaan kita harus cari jalan perbaiki. That's the essence of reform. Reform ni maknanya senantiasa bergerak untuk perbaiki, tingkatkan keupayaan kita. Tetapi, seperti mana disinggung oleh Menteri tadi, dari mana dana? Saudara, berpuluh tahun wang disakau, wang dicuri, rasuah tinggi. Saya cakap sampai jadi mainan pembakang memang dia perla, dia lawak soal tata kelola now we have proven dalam 2 tahun lebih yang lalu kita rampas balik berapa jumlah 15.5 bilion ringgit it's not a small feat bayangkan 15 bilion ini patut dipergi pada orang tertentu orang politik di atas sebab tu semua kaya-kaya belaka rumah di London, rumah di Australia. Dari mana wang itu? Curi dari rakyat. We have to stop this. And this adalah keputusan bersama. Melayu, China, India, Sabah, Sarawak. Hal ini, we must be together to save Malaysia from the corrupt and the greedy. Ha, ini barulah ada makna cahaya. Ini di Pawali, tiap-tiap tahun kita bagi cahaya. Tapi terus gelap. Ya, rey. Mana boleh macam tu? Cahaya ini kebenaran. Cahaya ini keadilan. Cahaya ini kebaikan. Menolak kegelapan. Menolak rasuah. Menolak penindasan. Ini erti sambutan di Pabali. Saya hadir ini kerana saya percaya bahawa semangat ini harus kita tegakkan. Nandri, terima kasih. Terima kasih. Kita ucapkan kepada Yang Amat Berhormat, Datuk Sri Anwar Ibrahim atas ucapan beliau sebentar tadi. Dipersilakan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk kembali ke tempat duduk. Dan itulah dia, di antara ucapan yang membantu kita untuk membuka mata apa sebenarnya kerajaan Madani dah lakukan sepanjang naungan daripada pemimpin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Masya Allah. பிரதமருடைய சிறப்பான உரையை நாம் கேட்டோம் ஒரு பலத்த கைத்தில் கொடுங்க எல்லாரும் சேர்ந்து இருளாக இருக்கக்கூடிய சில விஷயங்களை வெளிச்சம் போடணும் வெளிச்சமா இருந்தா தான் அந்த விஷயத்தை வந்து வெளிப்படுத்த முடியுங்கிறத ரொம்ப சிறப்பாக உரையாற்றிய பிரதமர் அவர்களுக்கு நன்றியை கூறி நாம் அடுத்த நிகழ்வுக்கு செல்லவிருக்கின்றோம் Hadirin tetamu yang kami hormati sekalian dengan ini kami ingin menjemput setiap tetamu